nak buka cover outdoor sendiri, susah sangat ke? Video ni khas untuk korang yang nak buka cover outdoor sendiri secara DIY. Aku akan tunjuk step paling mudah dekat korang semua. Stay tune. Okey, sebelum korang nak buka cover outdoor ni dulu, apa yang korang perlu sedia adalah korang kena sediakan screwdriver, mata bunga ni. Okey, jom. Tanpa membuang masa, jom aku tunjuk korang step pertama apa yang perlu korang buat. Okey, step pertama, korang kena buka dia punya penutup atas ni. Umpama dia punya topi lah. Okey, korang buka dia punya yang topi atas ni dulu. Okey, kebiasaannya tak kisahlah apa pun model aircon korang, dekat kiri kanan ni ada skru. Korang just buka je skru tu dan korang boleh angkat dah topi outdoor ni. Jom, aku nak buka skru dulu. Okey, skru aku dah banyak tak ada dah, biasalah kan. Dah bila korang dah buka banyak kali, kadang skru korang jatuh, hilang. So, kita buka lah mana skru yang ada. Okey, kat belah sini sepatutnya ada dua. Okey, kebiasaannya skru kat tepi ada dua dan dekat belah sini skru tak ada. Okey, jom, sepatutnya aku dah boleh buka dah. Korang boleh tarik ke atas topi ni. Okey, dia jadi macam ni. Nampak? Ni topi yang pertama, cover untuk outdoor aircon korang. Okey, untuk cover yang kedua ataupun yang step yang kedua, okey, korang kena buka muka depan ni. Okey, cover yang dekat depan ni yang biasanya korang boleh nampak blower fan korang boleh nampak kipas outdoor korang. Okey, so kebiasaannya unit outdoor akan ada skru dekat depan ni untuk korang buka muka depan ni. Okey, macam aku ada skru dekat bawah ni, aku just buka saja, nanti aku tunjuk kat korang. Okey, korang buka skru dekat depan ni. 1, 2. Okey, aku dah buka skru, so sepatutnya aku dah boleh angkat cover muka depan ni. Macam mana nak angkat? Okey, dia slot masuk macam tu, korang kena tolak ke atas. Okey, tolak ke atas macam ni. Kalau ada sangkut, korang tengok dekat atas ada apa, so korang release saja. Okey, so kat sini ada lagi satu cover untuk apa, yang support aku punya kipas tu. So aku release dia punya skru sajalah. Okey, aku dah buka. Tengok Okey, sepatutnya aku dah boleh angkat cover muka depan ni. So, angkat naik dan korang tarik. Yes. Macam ni. Ni cover untuk muka depan yang tutup korang punya kipas tu. So, ni. Tinggal cover kiri kanan saja lagi. So, ni yang aku kata kat korang, dia slot. Okey, nampak? Dia ada slot masuk. So korang kena angkat naik dan korang tarik. Okey, untuk step ketiga ataupun cover yang ketiga, korang boleh pilih korang nak start mana dulu, kiri atau kanan. So kita ambil belah paling mudah lah. Okey, belah kiri aku. So korang just buka skru apa yang ada saja. So korang angkat naik. Ni cover belah tepi. Okey, korang dah boleh nampak hampir keseluruhan korang punya cooling condenser. Okey. Okey, dan yang terakhir, step keempat ataupun cover yang keempat, yang ni terpulang kepada korang nak buka ataupun tidak. Okey, kalau tujuan korang nak buka cover outdoor untuk korang servis korang punya cooling condenser ni, korang tak perlu buka cover yang ni. Tapi kalau andai kata korang punya outdoor ada masalah, korang baru perlu buka cover yang last ni sekali. Okey, dalam aku nak tunjuk kat korang, aku akan buka ke semua cover yang ada pada outdoor korang. Okey, seperti mana yang korang lihat,
kat sini ada 2 cover plastik, satu atas satu bawah. Okey, yang bawah ni yang bersambung dengan indoor korang yang ada pipe kecil dan pipe besar tu. So jom kita buka. Apa skru yang ada, korang just buka saja, tak ada masalah. Okey, so aku buka cover plastik yang bawah dulu. Okey, skru kalau korang tak nak hilang, korang letak paling hampir lah dengan outdoor korang lah kan. So, okey. Cover ni aku dah buka, cover plastik ni aku buka. So, apa seperti yang korang lihat, korang boleh nampak copper pipe tembaga kecil dan besar daripada dalam, daripada indoor korang. Jom kita sambung. Aku nak buka cover yang atas pula. Okey, kat sini ada satu skru saja. Okey. Okey, dekat cover atas plastik ni ada terminal, okey. Terminal supply untuk aircon korang. So, aku nak buka semua sekali cover ni. Okey, sebelum korang angkat cover yang terakhir ni, okey, korang perlu buka wire dekat terminal ni. Okey, sebelum korang nak buka wire ni, korang kena pastikan korang dah tutup korang punya power, korang punya switch sebelum korang buka korang punya wire untuk korang buka cover ni. Okey, dan yang paling penting sebelum korang buka, korang kena marking, kena tanda untuk tidak untuk korang tak lupa lah untuk korang tak silap untuk buat sambungan kemudian nanti. Okey, jom kita buka wire sebelum kita cabut kita punya cover. Untuk tujuan keselamatan, okey, walaupun korang dah tutup switch, okey, lepas korang buka wire korang, korang boleh balut dengan korang punya tape wire. Ini untuk tujuan keselamatan. Kita takut-takut kalau korang terlupa, korang pergi on switch, okey, kurang-kurangnya korang dah balut korang punya wire. Jom, aku nak buka wire dan aku nak balut tape. Aku dah balut tape So jom, aku nak angkat cover yang terakhir ni. Okay, nak angkat dia macam ni je. Okay, korang pelan-pelan lah. Macam aku installer pasal dekat dengan Shirin, so ada masalah sikit lah kat sini kan. Sekejap, ada lagi satu, aku perlu buka terminal untuk aku lepaskan cover yang terakhir. Okey, cover yang terakhir ni, kalau yang mana untuk buat kerja-kerja servis saja, nak servis korang punya cooling condenser, korang tak perlu buka yang cover terakhir ni. Dan cover terakhir ni korang perlu buka andai kata korang punya unit, korang punya aircon ada masalah. Okey, ada masalah. So dah lala tu, jom kita buka habis. Okey, dah macam ni. Ini cover yang terakhir belah korang punya terminal dan belah korang punya pipe besar dan kecil tu. So dekat sini dia ada balut dengan span. Tujuan span ni bukan apa, untuk mengelakkan daripada takut-takut terkena air atau apa. Dekat sini ada korang punya PC board. Okey, takut nanti berlakunya litar pintas kalau kapet ni atau span ni korang buka. Okey, aku nak buka span ni. Okey, macam ni saja. Span ni tak ada apa. Span ni lebih kepada untuk protect korang punya komponen utama ni daripada terkena air lah. Okey. Okey, sekarang korang punya outdoor dah terbuka ke semua dia punya cover. Dan inilah yang ada daripada korang punya outdoor unit. So, video ni akan ada sambungan. Okey, akan ada sambungan. Siapa yang nak tengok sambungan dia, korang kena pastikan korang tengok ni sampai habis. Dan siapa yang nak buka cover outdoor aircon tu sendiri secara DIY, korang wajib tonton video ni. Okey, sampai kat sini saja aku punya video. Semoga video aku ni memberi manfaat, dan jangan lupa like dan share, dan paling penting korang subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.